Okay, now kita nak tengok probability Z greater than A, iaitu 0.7851. Okey, dia greater. Bila greater, kita akan lurik sebelah kanan. Tapi sekarang 0.7851 ni lebih daripada 0.5. Sini hanya ada 0.5 sahaja. So, kita ada baki 0.2851. 0.2851 tu akan duduk kat mana? Akan duduk kat sini. Sini ialah 0.2851. So, semua ini akan merangkumi 0.7851. So, nilai A tu duduk kat mana? Nilai A tu duduk kat sini. Duduk kat sebelah kiri. Maknanya bila duduk sebelah kiri, jawapan kita mesti negatif. Tapi yang kita lorik ni, yang besar ni, kita tak boleh baca dalam table. Yang kita boleh baca dalam table yang mana? Mesti bahagian ekor yang sini. Okay, so kita kena buat apa? Kena tolak dengan 1. 1 tolak 0.7851. Kita dapat 0.2149. Ni yang kita nak cari dalam table. 0.2149. Ini ialah probability. So, cari dalam probability yang banyak-banyak ni. Cari sampai jumpa 0.2149. Kalau tak jumpa, cari nilai yang atas dia. 2149. 49 tak ada, tapi kita ada 48. Tak boleh. 48 tu kecil daripada dia. Ni lah. 0.2148. Tak boleh sebab lagi kecil. So, kita kena ambil ini. Okay. 0.2177 tu. So, maknanya kita kena tolakkan dengan, maknanya selisih dia ialah 28. Okay, so maknanya nilai 0.77 ni, nilai Z dia ialah 0.78. Alright, kita kena tolakkan dengan 28. So, 28 maknanya ujung sekali ni. 28 tak ada, ambil 27 pun tak apa. Ambil yang paling dekat eh. So, maknanya nilai Z dia ialah masih negatif sebab dia duduk sebelah kiri. Negatif 0.789. Ini nilai A dia. Okay. Next. D. Probability. Negatif 0.1. Z. Hingga A ialah 0.3851. Okay, now saya lukis. Okay, negatif 0.1 kat sini. Itu saya tak tahu saya nak lukis dekat mana. Saya tak tahu saya nak garis kat mana. Okay, yang saya tahu antara dia ialah 0.3851. Itu kat mana tak tahu. So, apa saya buat? Saya tengok sini dulu. Berapa nilai probability sini? Berapa nilai probability kat sini? Okay, so saya baca 0.1. Probability kita ialah 0.4602. Sini ialah 0.4602. So, baki di sini ialah, sebab tu penting melukis. So, baki kat sini ialah 0.0398. Kita perlukan 0.3851. So, saya akan tolakkan dengan 0.3851 tolakkan dengan 0.0398. Kita dapat 0.3453. Maknanya saya perlukan 0.3453 di sebelah kanan. Sini. Sini ialah 0.3453. So, ni kamu tambahkan dua-dua ni, kamu akan dapat ini. Okay. So, saya cari nilai sebelah sini sebab saya nak nilai A kat sini. So, nilai probability kat sini ialah 0.5. So, ini ialah 0.5. Ini 0.5 tolakkan 0.3453. So, kita dapat 0.1547. 0.1547. Cari nilai A untuk 0.1547. Okey, cari probability 0.1547. 0.1547 tak ada, tapi saya ada 0.1562. Okey, so 0.1562 tolak 0.1547. 0.1562 tolak 0.1547. Selisih dia ialah 15. 15 maknanya di antara ini. Antara ini. Okey. So, saya akan dapat 1 point A sama dengan 1.0
Satu. Okey, di antara 6 dengan 7. So, jadi 6 tambah 7 bahagi 2. So, dapat 6, 5. Okey. Sekejap, 1.0165. Okey.